Hi guys. Okay, korang ingat tak hari tu Kamal ada cerita dengan Alia dia nak pasal LC dia kan? Okay, so hari tu dia pernah cerita pula. Dia kata dia nak angkat 1 to 5. Okay, so Alia tak suka sangat 1 to 5. Alia memang benci sangat 1 to 5. Okay, so jom kita tanya Kamal lah macam mana barang 1 to 5 ni. Okay, jom. Okay, apa tadi soalannya? Kau cerita dengan aku kau nak angkat 1 to 5 kan? Okay, kau bagi tahu aku sebab dia lah. Sebab aku rasa 1 to 5 ni tak berbaloi pun. Asal boleh aku naik Grab pun. Okay, kali ni aku nak angkat yang 1 to 5 second lah. 1 to 5 second, tapi aku nak rebuild. Lepas tu aku nak masukkan unsur-unsur bagi nampak lawa lah. So aku nak ambil merah Stala. Tapi kali ni aku nak tukar cover set purple. Oh, macam ni. Purple. Instead daripada 6 batang 1 to 5, aku ambil 3 batang engkai lah. Full chop. Lepas tu barang yang aku beli adalah bergerak-gerak pula dia punya ni. Okay. Aku beli throttle domino daripada aku pakai throttle biasa. Engine cover aku beli yang ori punya. Engine cover. Okay, lepas tu bakul aku beli oil seal. Lepas tu gasket. Tongkat aku beli. Original. Semua original lah, semua papat ori sebab aku nak reboot balik. Lepas tu aku beli skru. Okay. One set skru. Full set skru. The last one adalah rantai cover. Lepas tu aku nak pakai AKM lah rantai cover. Lepas tu aku beli bakul satu untuk aku letak aku punya tuti kat situ. So memang kau akan pasang bakul ni lah kat motor? Ni aku pasang. Sebab aku beli ni semua samalah macam aku beli LC hari tu. Dekat? Tu dekat 2 PJ. Oh, okay. Aku pernah dengar nama kedai tu. Okay. Oh, aku lupa nak bagi tahu. Aku beli stripe sekali. Berbalut je? Memang berbalut, fresh memang semua benda? Tak buka lah. Okay. So sebab Tuwis memang menyediakan barang original. Lepas tu dengan stripe ada. Semua barang-barang kat sini semua memang aku beli memang murah lah. Bagi aku memang murah lah. Sebab tu aku beli kat sini. Okay, so kepada pengguna-pengguna jentera pejuang 1 to 5 orang kata. Okay, so kalau korang memang berminat, korang suka tengok barang-barang macam ni, okay, korang boleh je datang kat kedai kita orang dekat 2 Wheels Motor Zone. Ya, betul. Macam biasalah dekat Instagram, Facebook, WhatsApp pun lagi senang. Dekat website kita orang pun korang boleh pergi tengok-tengok barang kepada pengguna jentera pejuang. Okay, thank you, bye.